Alright, so chapter 7 lah, kita dah habis dah chapter 6 kan. Apa chapter 6 ni? Kita recall balik chapter 6. Chapter 6, what is chapter 6? Ingat lagi tak chapter 6? Kita cover last week. Ah, kita ada centripetal force. Lagi apa yang penting? Of course centripetal force and one more thing. One more physical quantity. Apa dia? Sebab kita akan relate lah dengan chapter 7 ni. Satu lagi, guys. Apa dia? Ah, centripetal acceleration. Very good. So, untuk chapter 7 ni, okay, as the title suggest kan, gravitation, kan? Gravitation mungkinlah sebelum ni you all tak pernah dengar pun perkataan ni, tapi it come from the word apa sebenarnya gravitation ni? Kita buat summary sikit. Gravitation datang daripada perkataan apa ni? Yes, gravity ataupun simbol dia G lah. G is represented by gravitational acceleration, yang mana nilai dia 9.81 meter per second square. So dalam chapter ni kita akan discuss tentang gravitation, not only about the gravitational acceleration but also tentang force lah, the gravitation force. Kita panggil simbol dia F. Okay, sebenarnya you all dah tempuh dah daripada chapter 4 equation ni, which is F equal to MA. And then bila dekat chapter 6 kita label C, right? C centripetal force dan juga centripetal acceleration. But now in chapter 7 kita labelkan dia apa sebenarnya? G here, gravitational force, again force unit newton, dan juga gravitational acceleration ataupun kita panggil gravitational strength. Okay, gravitational strength. Okay, so kalau dalam soalan tanya, what calculate the gravitational strength? That means they so calculate gravitational acceleration, yang mana unit dia biasalah meter per second squared. Okay, nanti kita tengok ada juga unit yang setara dengan meter per second squared. Okay, so kita recap balik ni. Newton's law of gravitation, okay, asalnya di daripada equation ni lah. Maksudnya from this equation kan, bila kita relate kan hubungan antara F, mass dan juga R, dia adalah gravitational law of gravitation state that gravitational force is directly proportional to the product of the two masses, okay, and inversely proportional to the distance between them, square of the distance between them. Dia ada square lah dekat sini. Maksudnya bila kita ada dua body, let's say dalam chapter ni we are talking about Earth kan, Earth, and then kita ada satellite orbiting the Earth, okay, contohnya moon ataupun ada satellite apa-apalah kan, dia dalam orbit dia sendiri akan wujud satu force, namanya apa? Gravitational force. Gravitational force ni lah yang membuatkan satellite ataupun moon ni kan, dia dapat mengelilingi apa? Mengelilingi bumi tanpa terbabas. Maksudnya tanpa tergelincir di luar landasan. Dalam chapter 6 kita panggil dia apa guys? Dalam chapter 6 fase apa yang kita dah bincang sebelum ni, yang mengekalkan objek dekat dalam uniform circular motion, kita panggil apa dia? Kita discuss kurang tepat. Force, yes, centripetal force. Sebenarnya dalam chapter ni nama dia apa yang mengekalkan dia dalam orbit tu? Gravitational. Yes, gravitational force. Okay, dan dia ada formula dia tersendirilah. Ni formula dia, F equal to GMM over R squared. Nah, ni kalau you perasan capital M ni adalah mass of the earth lah. Normally dia akan bagilah, ni constant lah kan, mass of the earth, dia akan bagi dekat list of constant. And G ni gravitational constant, dan juga small m ni kan, mass ni, small m ni satu lagi mass the other body. Contoh kalau satellite lah, kalau moon ke other planet ke, okay, so ni dia akan given lah normally. Ok,
Okay, R ni adalah the distance between the two object from the center. Ni kita kena highlightkan lah, from the center. Sebab kita nanti nak buat calculation. So kalau kita salah substitute the value of R, kan nanti salah lah semua. InsyaAllah salah semua jawapan kita. So ni sangat penting. R is the distance between the two bodies from the center. Okay, so saya sebelum kita discuss tentang tutorial tu, okay, saya nak tunjuk sekejap. Let's say we have Earth here, and then kita ada Moon here, ataupun ada planet lah, tak kisahlah. Okay, kata label M. Alright, so sekarang ni what is actually R? R adalah daripada center to the center of other bodies. Okay, ini adalah R. Okay, what if saya lukis ni? Cuba you tengok. Okay, you respond yang ni. Apa ni yang saya lukis, the blue line ni? Ini apa? Radius. Okay, radius apa? Be specific. Radius Earth. Very good. Radius Earth. Tapi saya label capital R lah. Kalau you all nak label apa-apa, RE ke, tak kisahlah. Jadi you tahu. Okay, yang blue ni adalah radius of the Earth. Okay, tu dah pandai lah. Kalau satu lagi, kalau yang ni, sekejap. Okay, the orange one ni apa? The orange one ni. Ha, ni apa ni? Altitude. Dia adalah altitude. Nama je macam pernah belajar geografi dulu, macam pernah kan altitude. Maknanya altitude tu daripada distance from the surface of the earth. Nampak ni kan kat luar ni, ni surface ni sebenarnya. Ha, surface to the center of another body ni. Ha, ni H. Jadi kalau lah dalam soalan, dalam equation nanti nak jawab soalan, dia bagi nilai-nilai tersebut, nanti awak kena gantikan R tu nak, dalam formula is actually radius of the earth plus dengan altitude. Okey, ini adalah sangat penting lah. Ramai student dia buka, dia dah tahu sebenarnya tapi dia terlupa. So akibat kecuaian kita terlupa tu, nanti kita tend untuk hilang beberapa markah lah. Okey, kenapa saya tekankan yang ni kan, R kan? Cuba you tengok dekat dalam formula gravitational strength or gravitational acceleration. Apa? Gravitational strength A ni ataupun gravitational acceleration pun ada apa ni? Ada R. Nampak? Ada R. Again, dalam potential energy, gravitational potential energy pun ada apa ni? Ada R. So, samalah R tu dikira daripada center. Okay? Ha, untuk AG ni, okay, mana datang formula GM over R squared ni? Bukan formula asal tau. Formula asal dia adalah F over M. Mana datang F over M ni dong? So, kan kita dah discuss tadi F equal to MA kan? So, kalau kita rearrange, A equal to F over M. Jadi, sekejap saya tukar colour. Okay, F. FG kan ke atas ni, GMM over R squared. Okay, saya substitute F equal to GMM over R squared. Okay, and then divide by M. Divide by M. So, M potong, yang tinggal hanyalah GM over R squared. Sebenarnya kan, tak perlu hafal pun. Kalau dalam list of equation dia tak bagi pun, kita boleh derive lah sebenarnya. Okay, formula untuk gravitational strength. Alright, nanti kalau sempat kita sentuh jugalah soalan yang berkaitan dengan gravitational potential energy. Ni pun yang sebenarnya dah familiar dah, yang asalnya kan formula dia adalah MGA. Macam-macam chapter berapa entah yang saya tak ingat lah, yang kita discuss yang pokok kelapa tu kan, sebelum buah kelapa tu jatuh, dia possess gravitational potential energy sebelum dia jatuh kan, sebelum dia transform into kinetic energy. Okay, so kita beralih kepada soalan tutorial lah. Hopefully you all dah cuba buat. So nanti mana yang tak tahu tu, kita discuss sama-sama. Okay, so for question 1, ada masalah tak? Question 1, saya tengok boleh ke. Kalau tak tahu boleh raise up lah. Boleh. Kawan-kawan lain, ni kan dia ada bagi info ni kan. Calculate the weight of astronaut whose mass. Okay, mass kan. Masa kita belajar even sekolah rendah, from our primary level lagi, mass ni kan, dia kan constant kan, walaupun dekat mana? Kat mana-mana, kat bulan ke, dekat Mars ke, anywhere, dia adalah constant. Yang unit dia kilogram tu, dia adalah constant. Yang berlainan ni apa? Yang berubah-ubah adalah apa? Weight. Weight, very good. Kenapa yang berubah tu weight? Why?
Kenapa? Sebab gravity. Yes, gravity dekat Earth lain, gravity dekat Moon lain. Macam dekat gravity dekat Moon hanyalah berapa? Hanyalah berapa? 1.6. Yes, kan? Dulu kita ada belajar kan 1.6 from gravity of the Earth. Sebab itulah kalau you perasan kan, astronaut kalau dia pergi dekat Moon kan, macam mana kalau dia jalan? Ada dia jalan macam biasa, macam kita dekat Earth ni? Terapung. Ah, dia macam terapung, tapi tak selamanya terapung. Ada juga dia cecah tanah sikit dekat Moon tu. Lepas tu dia naik ke atas. Tapi lambat dia nak apa? Lambat nak sentuh, sebab dia punya gravitational strength tu apa? Lebih rendah daripada dekat bumi. So nombor satu ni kalau tak ada masalah, kita proceed lah. Question number two boleh eh? Oh, sekejap. Weight ni unit dia apa? Newton. Very good. Okay. So, question number two. Alright. Number two ada masalah tak? Ingat ni. Cuba tengok. Question number tu kan. Wah, panjangnya kan soalan ni kan. Apa step yang pertama bila kita dah baca, kita kalau boleh, kita transform into apa? Lukisan. Kita sketch dia. Kita buat dalam bentuk diagram. For example kan. Dia kata, two equal masses. Kita buatlah masses tu sebenarnya objek. Equal masses. Okay. Equal masses. Okay. Force between them. Okay. F equal to 2 times 10 negative 5 Newton. Okay. Now, R adalah from center to the center. Ini adalah R. Okay, mass of both masses 150 kilogram. Okay, so jawab yang ni dulu. Maknanya ni simple, ni salah satu soalan yang direct. Ni chapter 7 ni kan, kita tak macam chapter 4 and chapter 6 kita nak selesaikan. Kita normally kita ada step dia lah kan, untuk memudahkan kita. Kita ada step dia. Most of the time, first step free body diagram, second step table, and the third step kita buat apa, the net force Fx, Fy. Tapi for chapter 7 ni dia direct sebenarnya. Kita choose the right formula and then kita substitute nilai yang betul lah. Okay, kalau macam ni direct je lah. At what distance? Kalau dia at what distance, maknanya dia nak cari nilai apa? Nilai apa ni? So, kita ada F equal to GMM over R square. So, means dia nak cari R. Berarti square root lah kan? Nilai F given G. G mana nak dapat? Constant. Very good. Nanti tengok list of constant. Okay, list of constant ada. Okay, mass 1 dan mass 2 both 150. Substitute lah 150 kilogram. Semua dah SI unit, so tak ada masalah. Nanti R and up unit dalam apa? R? M. M meter. Good. Okay, itulah checklist kita. Macam itu je lah. Choose the correct formula, substitute, then dapat jawapan. Okay, if one of the masses is decreased and the distance remains unchanged, okay, kita tengok kat sini. R constant, distance kan constant, remain unchanged. Okay, one of the mass, katakanlah ni mass yang ni kan, dia kata decreases, berkurang. What happened to the force, attraction force? Dia kata, alamak, apa ni attraction force? Tengoklah ni force, gravitational force ni. What happened to the force ni? Rasanya apa berlaku bila you tengok formula ni? Decreases as well. Why? Kalau soalan ni, why? Why? Because F is inversely. F is Inversely proportional to R squared. Directly proportional. Betul tadi. F is inversely proportional to R squared tu betul. Statement tu betul. Tapi tidak menjawab soalan. Statement tu sendiri betul. Tapi sekarang ni, case ni dia kata R constant. We are talking about mass yang berubah ni. One of the masses ni berubah. So, kita tengok kan dua-dua dekat atas. Since force is directly proportional to the product of the two masses, M lah, capital M. So, as mass, one of the mass decreases, so force pun akan decreases. So, bila dia tanya tentang explanation, normally kita refer balik pada apa? Pada formula. Kita tengok relationship dia. Ok,
Ya, kalau you perasan sama je lah macam kita discuss chapter 4, 5, 6 kan. Kalau dia tanya relation, then what happen? Kita refer balik formula. Okay, so nombor 2 selesai lah kan. Okay. Question number 3. Okay. Question number 3. Ada? Kan macam senang kan ni kan kita punya kekangan sekarang ni adalah kita nak substitute dan tekan calculator tu melibatkan figure yang banyak lah, maksudnya kan to the power of something kita kena hati-hati letak bracket. Sekali kita tekan tak dapat jawapan, maknanya ada something wrong somewhere lah dengan kita punya calculation tu. Kita kena mahir, kita kena selalu berlatih tekan calculator. Okay, number 3 ada masalah? Boleh ke? Ada. Alright. Boleh, madam. Tadi ada girl seorang kata ada masalah, kita discuss boleh? Boleh. Okay, boleh. Good. Alright. Planet Mercury. Alright, Mercury. Kita lukis lah Mercury. Okay. Padahal Mercury warna red kan? Tapi tak pernah blue pun. Mercury, radius dia. Okay. Radius. Kena hati-hatilah dia cakap radius ni. Radius of the Mercury. Alright. So, radius of the Mercury 2,439,000 meter. Okay. Mass dia, alright, ni dia punya mass lah. Mass of the Mercury 3.3 × 10⁻². Okay. Calculate the strength of its gravitational field. Wah, macam panjangnya ni. Strength of its gravitational field. Padahal, in other words, gravitational field strength. Apa simbol gravitational field strength? Apa dia? Capital F. Okay, wait. Capital F. F tu apa? Force. Tapi tak tahu sebab gravitational force ni gravitational strength. Lain. Acceleration. Ingat strength. Tak apa, biasa tu. Student belum, you all belum familiar lagi kan? F force. Kalau strength dia adalah apa? A, okay, A, gravitational strength, sebenarnya gravitational acceleration, alright, biasa tu. Tapi dalam exam nanti kita kena aware lah, strength A lah. So A kita guna formula apa ya? Nak guna kan, kita ada dua kan? Yang asal satu lagi yang derive, gm over r squared kan, satu lagi kan? Okay, nak guna yang the first one or the second one? Second one, because given the value of radius dan juga mass. So, nanti you substitute lah. G, constant. Mass ni you substitute lah. 3 times 3 ni. Saya tunjukkan sikit lah. Okay, constant 6.67 eh. Nanti ni given. Okay. Alright, masa awal-awal dulu pun Safahan dah share dah list of constant. Okay, R squared ni kan? Ni R ni, ni lah 2,439,000. Jangan lupa apa? Squared. So, nanti you dah tekan calculator kan? Ni cara tekan sambil-sambil tu saya ajar juga. How can you ni kan? Use the calculator ni, you tekan ni dulu and then you put the equal sign dulu. Lepas tu, you bracket kan this value, then baru you squared. Kalau tak, nanti 10 untuk tersalah. Nanti Asyik tak dapat jawapan je. Nanti you all stress, nanti terus dah tak buat. Okay, so unit dia apa? Unit dia meter per second squared. Or apa lagi satu lagi? First unit dia apa? From the formula Newton. This one Newton. Nice. Tadi ada macam dengar dan nak jawab tu. Betul. Jadi or Newton per kilogram. So either one lah. Setara. Okay, B ni mungkin lah kot yang nak ditanya. B ni, what is gravitational field strength at 0.3 × 10⁶ from the center of the planet? Okay, cuba you tengok. From the center to the surface, which is radius, dia lebih kurang, sekejap 2,439 × 10⁵ meter. Dia cakap apa berlaku, berapa nilai A kan? Tadi dah cari nilai A bila radius given. Now, what is value of A kalaulah point tu, kita ada satu point lah, satu titik tu, point tu 3 × 10⁶. Maknanya
dia dekat dalam kawasan Mercury ke di luar? 3.3 × 10⁶ ni. Ni center. Makin jauh daripada center ke? Luar. Ah, di luar kan? Sebab center to the surface 2.4 × 10⁵. Ni lagi jauh. So maksudnya katakanlah dekat sini pointnya. Ha, kita tukar warna blue. Okay, kat sini ha, berapa dia punya A, nilai A? Okay, berapa nilai A yang baru? Sebelum kita substitute kan, agak-agak awak kan, A dia nanti nilai ni kita boleh semak lah jawapan kita. Kita boleh tengok logik ke tak jawapan kita ni. Makin berkurang ke makin bertambah nilai A? Increase. A increase. Cuba kita tengok. Okay, R increase or decrease? R. R makin bertambah ke makin berkurang? Increase kan? Ha. Jadi A nanti nilai dia logiknya akan apa? Berkurang, decreases. So bila kita substitute, tiba-tiba jawapan kita makin lagi besar daripada jawapan yang A tu. Maknanya ada macam kita silap konsep lah, ataupun kita salah tekan kalkulator. Ha. So formula dia sama je. But now R ni kita substitute dengan nilai berapa? 3 × 10⁶. Ha. So nanti dapatlah, dan nilai dia akan lebih rendah daripada jawapan yang dekat A nanti. Boleh ke? Yang tadi ada masalah tu yang tanya saya ni. Okey ke? Boleh ke? Girl? Boleh. Okey. So nanti you, siapa yang belum tekan kalkulator, you berlatih tekan kalkulator kat sini. Okey. Saya pun dah kira dah ni. Saya rasa tak ada masalah dengan suggested answer. Kadang-kadang suggested answer ni ada ralat dia, tapi rasanya ni okey ni chapter ni. Okey. Alright, so soalan nombor 3 tak ada masalah. Dah selesai. Boleh proceed question 4? Boleh. Okey, question 4 ada masalah. Biasalah ada yang soalan pendek je ada masalah. Pendek je pula yang macam ada masalah kan. Nampak pendek kan soalan ni, tapi ada masalah. Okey, cuba kita tengok apa masalah. Masalah. Kita masalah ke soalan ni masalah? Soalan dia masalah. Awak tak ada masalah. Alhamdulillah. Okay, number 4. At what altitude? Okay, macam kita discuss tadi kan guys, altitude, simbol altitude. Kita awal-awal tadi kita simbolkan altitude sebagai sebagai apa? Baik semua? H. H kecil. Small H. H kecil. Okay, betul lah. Very good. Altitude from the surface of the earth will the acceleration due to gravity be reduced by 10%. Okay, baca baik semula. Dia nak H. Dia kata acceleration due to gravity, panjangnya acceleration due to gravity. Kita letakkan simbol A berkurang sebanyak how many percent? Macam belajar ni pula kan, maths kan. 10%. We are talking about Earth. Okay, 10% dia berkurang sebanyak berapa? Okay, kalau 10%, kita kira lah 10% from Earth berapa? Punya nilai gravitational strength 9.81. Berapa? 10% from 9.81 berapa? You all kan belajar macam Shopee kan, ada 10% discount, 10% cashback lah, berapa? 9.89. Ni dulu. Itu selepas ditolak kan? Tu 90%, ni 10%. 0.9 8 9.81. Lepas tu yang kawan awak jawab tu sebenarnya adalah dia dah tolak kan? So G new kan, acceleration yang dah reduce tu from 9.81 tadi, dia dah reduce 10%. 10% nilai dia 0.981. Nah, tu yang kawan awak cakap tadi berapa? 8.829. Nah, ni sebenarnya matematik. Okay, bukannya physics lah kan. Okay, ini adalah calculation of mathematics lah. Okay, now this will cari H. At what altitude from the surface of the earth? Kita ada earth. This surface of the earth. Okay, kat mana point? Kat mana dia punya kan? Kat mana katakanlah X ni?
Okey, ha, ni dia nak cari nilai apa? Nilai H ni berapa? Dari kata altitude, altitude mestilah is measured from the surface to the point ni lah. Kalau kata kalau ada objek kat sini kan, ha, ada ada mass kat sini, ada objek kat sini. Semakin dia jauh daripada center of the earth, nilai G dia semakin berkurang ni, 8.829, sebanyak 10%. Kita nak cari berapa jauh dia nilai dia 8.829. Ha, so kita boleh dapat daripada formula A lah, AG equal to GM over R squared. Nilai A tadi kita substitute 8.829, G constants lah 6.67, 10 negative 11. Okay, mass here, kan kita ada two masses kan, ini earth, ini ada mass lain lah, ni ada katakanlah object one lah, object one. Okay, capital M tu kita nak substitute which mass, earth or object one? Kadang-kadang soalan trick kita kan, dia bagi mass of object one ni, kadang-kadang dia bagi katakanlah 50 kilogram, dia bagi, nanti kan student dia akan confuse, dia akan substitute nilai ni, ha, object one ni, ha, maknanya kurang tepat lah. Sebab cuba you perasan je, center dekat earth, maknanya center of the earth yang tarik objek tu nak pergi dekat earth. So maksudnya it's all about apa, gravitational strength of the earth, bukannya objek tu, earth tu yang menyebabkan objek tu, ha, ditarik ke bumi. So it's all about earth lah untuk gravitational strength ni. Kalau ada objek mengelilingi dia, kalau dalam formula tu kita guna mass of the earth, sebab we are talking about gravitational strength of the earth, so mass of the earth. So kita nanti substitute mass of the earth berapa, constant 5 point, ha, ni constant 9, 8, 10 power of 24. Okey. Alamak, macam mana ni? Soalan suruh cari H dalam formula R. Kita cari apa dulu sebenarnya? Kita cari apa dulu, plus? R dulu, tak apa. Biarkan dulu, H nanti, nanti, H nanti. Kita cari R. Okey, kita dah dapat R. Adakah ini jawapan yang soalan nak? Bukan. R from the center to the object, ini R. Soalan tak nak R, soalan nak H. But in order to find the value of H, we need to find R first. Sebab bila dah dapat R, kita tahu R radius of the distance from the center to the center of the object, earth to the object, adalah radius of the earth plus dengan altitude. Jadi tak ada masalah pun kalau soalan nak altitude. Kita dah dapat nilai R tu kan, kita tolak dengan radius of the earth. R nilai dah ada, kita kira tadi radius of the earth constant. So nanti you all dapat jawapan lah, altitude. Boleh? Boleh terima tak yang ni? Boleh kan? Ha, ni rasanya ni lah kot yang kena betul-betul hati-hati ni, substitution of the R. Satu tadi masa recap tadi kan, masa awal-awal yang summary tadi tu, ha, saya tekankan yang ni supaya you all be careful. Okay, so ada soalan lagi tak, nombor 4? Ada yang tak jelas lagi tak? Boleh. Okay, so saya kan suruh you all buat lebih kurang sampai soalan berapa ya semalam? Hari tu? Sampai 9 kan? 9. Okey, kita buat sampai soalan nombor 5. Nanti saya bagi rehat dalam 3-4 minit. Kita continue question 6. Okey, kita tengok question 5 dulu. Sebab 7.1 kan? Kalau so, next question, oh, ni pun 7.1 juga. Sekejap. Okey, tak apa, kita nanti kita start sampai question 5. Ah, rehat 3-4 minutes. Okey. Question 5. Ada masalah tak? Cuba tengok. Kali ni dia bagi ni, ha. Boleh ke? Dia cuba buat tak question number 5 ni? Again, gravitational field strength. Apa ni? Symbol? A. Pandai, A, AG. Alright, so given 9.8 lah. Determine the gravitational field strength at point X. Oh, maknanya ni statement saja yang atas.
dia suruh kita cari nilai AG bila at point X. Point X kat mana? 2.5R above the surface. Ingat dalam fizikal masa awal-awal pengenalan dulu saya dah cakap dah. Apa yang kita baca tu, yang kita nampak tu, yang kita sketch. Ni kan? Above the surface. Ni surface. 2.5R above the surface. This one surface. This one 2.5R. Macam ni lah. Ni lah maksud soalan tu. 2.5R. Ini X. Ini X. Okay? Alright. So, R represent the radius of the Earth. Ini adalah the question asks for gravitational field strength at point X. Maksudnya, AG ni dekat X ni berapa? Jadi, oops. A lah kan? Atau kita mahu A, G, M over R squared. Again, saya nak tanya, M ni nak substitute nilai mass of apa? Earth. We are talking about Earth. So Earth lah kan. Earth due, point X ni due to Earth lah. Okay, G constant. Alright, so R ni nak substitute apa? R ni crucial ni. Nak substitute apa R? Berapa nilai L? Adakah 2.5? Macam mana kita nak substitute ni? Berapa nilai R ni? Cuba tolong saya substitute. Berapa? 3.5. Dah macam dah dengar. 3. Berapa? 3.5R. Pandai kan? R ni kan daripada center to the point X ni, semua ni yang kita nampak ni lah. R plus 2.5R. So it's actually yang macam kawan you all cakap tadi lah. 3.5 R squared. R ni jangan abaikan. R ni actually apa? You kena substitute dengan apa? Radius. Radius apa ni? R. Radius of the Earth, which is constant lah. Berapa dah? 6.4 kan? Times 10 power of 6. Nanti baru you squared. Kalau you tak confident nak tekan-tekan tu, you kira asing dulu lah. Ataupun you kena buat bracket. Okay, tak nak kira asing pun buat bracket, baru square. Dah selesai macam tu. Ada student ingat R ni, alah buang je. Nanti kan dia tak times pun dengan radius of the Earth. Dia just 3.5 square. Salah lah. Okay, tu yang kadang-kadang tekan banyak kali pun tak dapat jawapan. Okay, so number 5 selesai. Kita continue question number 6. Alright. Okay, sekarang question number 6 still in LO7.1. Kalau pasal LO7.1 ni kita banyak discuss pasal gravitational force, gravitational strength or gravitational acceleration. Okay, sketch the graph of gravitational force. So F against distance square. Maknanya distance tu distance R lah, tapi ada square, maknanya R square. So sebenarnya ni kita boleh dapat directly from the lecture note ataupun dekat summary tadi pun ada. So dia adalah ni soalan ni macam sering ditanya jugalah. Yang mana soalan macam soalan bocor dah. Kalau tanya tu memang jawab dia punya apa, memang ni dia fix jawapan dia. Ha, kan macam kita bincang tadi kan, G F equal to G MM over R squared. Kan? F is inversely proportional to the square of the distance. Maknanya dia berkadar songsang. G F tinggi. Sorry, ni bukan G. Ni F. G tinggi. F tinggi, R rendah. Maksudnya semakin mass tu jauh daripada center of the Earth, attraction force tu, gravitational force tu semakin berkurang. So sini F lah, berkurang. Okay, B pula, graph of gravitational strength, field strength. So maknanya graph of A, aksi YA against distance. Okay, against distance. So macam ni, A dengan R. So graph dia macam ni lah. Kalau dekat dalam lecture note kan. Sini kita kena label lah. Ni 9.81. Alamak, tak ada ruang pula. This one 9.81. Okay, ini adalah
radius. Okay, saya nak tanya, nak buka soalan lah. Kalau ada tak soalan tentang graf ni? Faham tak kenapa lah tiba-tiba bentuk graf ni tak sama pula ni? Tiba-tiba this one increasing, and then after certain radius pula dia decreasing. Ada soalan tak? Yang ni ke awak dah faham? Madam, dengan graf B tu saya tak faham. Graf yang B, B ni kan? Ha, okay. Itulah sebab tu saya macam harap tak awak tanya. So baguslah ada soalan tentang tu. Okay, let's say kita ada Earth kan kat sini kan. Earth, this one capital R, radius of the Earth. Katakanlah ini point X lah. Point X. Okay, sebenarnya ini kita boleh divide into parts lah, beberapa part. Okay, ni bahagian, bahagian A. So, saya explain bahagian A dululah. Graf bahagian A. Okay, dekat region A, alright, gravitational strength is directly proportional to the radius. Maksudnya, katakanlah objek tu dekat sini, kan? Compare dekat katakanlah objek first, objek dekat point 1, and then compare dengan objek dekat point 2. A dekat point 2, nilai A, strength, gravitational strength at point 2 is greater than point 1. Faham tak? Maksudnya kan point 1 ni sangat dekat tak dengan center of the earth? Sangat dekat kan? Dekat. Bila dia jauh daripada center tapi masih dalam radius of the earth kan, dekat point 2 pula dia meningkat nilai dia. Nampak? Katakanlah ni dekat point 1, ni dekat point 2, meningkat. Okay, faham tak? Point 2 tu lebih tinggi nilai strength dia daripada point 1. Okay, kemudian dekat point 3, dekat point 3 ni dekat mana sebenarnya? Dekat radius surface of the earth. Nampak tak ni surface pun meningkat. Tapi dah ada nilai dia berapa? 9.81. So, saya tanya dekat region A. Faham tak penjelasan region A? Kita cerita region A dulu. Boleh? Ke masih tak clear? Saya explain again. Lagi sekali. Okay. Dekat region A, which is daripada center to the surface of the earth, okay, semakin dia menjauhi center sampailah dia tiba dekat surface of the earth, dia punya nilai A semakin meningkat. Keep increasing. Compare 1, 2, 3. Position dekat 1, nilai A dia rendah je. Dekat position 2, nilai A dia makin tinggi. Dekat position 3, nilai dia lebih tinggi lagi, paling tinggi compare dengan 1 and 2. Tapi oleh sebab kita dekat surface, dah ada dah nilai yang tetap, iaitu gravity kita lah 9.81. Sebab kita ni semua dekat surface. Okay, kalau kita macam dekat dalam kerak bumi tu kan, nilai A dia rendah daripada 9.81 ke tinggi daripada 9.81? Kalau kita dekat dengan core bumi kat bawah. Plus 9.81 lebih kecil daripada 9.81 ke lebih, lebih rendah tu kalau kita cerita daripada core kepada surface. Macam kita duduk lah surface. Okay, clear? Itu clear? Okay, okay. Now kita discuss part B pula. Okay, part B. This one part B lah. Alright, daripada surface of the earth kepada luar lah, luar kawasan ni. Daripada surface of the earth kepada luar, sampailah tak kisahlah, sampai infinity lah sekalipun kan. Okay, semakin dia jauh daripada center, semakin strength dia semakin apa? Semakin berkurang. Itu yang kita nampak kalau kita terlepas dia daripada bumi kan. Kita dah mula apa? Kalau astronot tu dah mula apa? Terapa-apa. Sebab nilai A dia semakin berkurang. Nampak? Ha, berkurang daripada, lepas dia daripada radius of the earth, daripada surface lah sebenarnya. Surface of the earth
terus dia semakin berkurang, approaching zero sampai infinity lah sebenarnya. Ha, part, part yang B ni faham tak? Part B boleh? Okay, so itulah penerangan dia sebenarnya. Okay, right. So soalan 6 jelas kan? Okay, question 7 pula. Ah, 7 ni dia dah combine lah, maksudnya kita dah mula tentang LO 7.2. Apa LO 7.2 tentang apa? U, U ni apa eh? U, kita mula tanya tentang U. What is U? Question? Potential energy. Potential energy, cuma kita deal dengan chapter 7 kan, dia ada perkataan dia ada apa? Gravitational. Contoh masa LO 7.1 kita discuss about force and acceleration, tapi depan dia ada apa? Perkataan gravitational. Untuk LO 7.2 kita discuss about, kita dah macam tak ada ada prior knowledge sebenarnya, potential energy, tapi depan dia ada perkataan gravitational. Okay, so kita tahu formula dia apa? Ada ada apa nilai negatif here? G M M over over R. Kalau dekat you all punya summary of tutorial tu, kalau tak ada negatif kan, kena tambah negatif. Negatif tak ada membawa maksud. Sebelum tu saya nak tanya, potential energy negatif ni kan, adakah dia represent vector? Ni energy, energy ni vector ke scalar? Ni energy. Gravitational potential energy, dia ada scalar or vector? U ni, cuba you fikir. Scalar sebab scalar sebab energy, energy. So energy adalah scalar, unlike dengan force, dengan acceleration ataupun strength tadi, dia adalah vector. So vector direction lah, tapi ini walaupun ni negatif, dia bukan direction, it's not direction, dia adalah nilai, dia adalah value sebenarnya. Negatif ni represent value, bukannya nilai. Okay, dia is not direction, not direction. Okay, it's not. Nanti kadang-kadang pelajar confuse, dia nampak negatif semua, ingatkan apa? Ingatkan vector. It's not necessary. Okay, kenapa ada negatif ni? Let me explain lah. Okay, sebelum kita tengok lah 7A and B. Okay, katakanlah kita ada ni earth lah kan, ni earth, and then saya ada satu barang lah ni. Kita nak push barang ni, barang A ni kan, keluar daripada bumi ni, keluar dekat satu point, dekat satu point B ni kan, kita kena applykan work. Maksudnya kita kena ada work done lah, kita kena buat kerja lah ke atas benda tersebut, kena push lah kan. Maknanya kita memberi nilai, kita membuat kerja, ada satu nilai work. Okay, ada work done. Work done tu positif lah, positive value lah. Okay, sekarang ni apa maksud gravitational potential energy ni? Dia ada way around, dia nak bawa objek daripada infinity, kata ni infinity, daripada infinity kepada point satu point ni, kepada point B balik. Ha, ni earth, ni earth. Dia awak fikir dia ada way around. Okay, dia nak bawa objek ni, asalnya objek ni dekat infinity ni, objek tu dekat infinity, dia nak bawa kepada point B. Jadi dia mesti kurangkan nilai work done dia supaya dia dapat bawa, supaya dapat bawa objek daripada infinity kepada point B, maksudnya dekat dengan earth lah, dekat dengan earth. Jadi nilai work done dia adalah negatif. Okay, energy lah work done kan, energy, joule kan, unit joule. Sebab tu ada nilai apa? Nilai negatif. Boleh faham tak maksudnya? Maknanya kita kena kurangkan energi dia, barulah kita boleh dapat bawa dia ke arah bumi. Boleh tak faham tak maksudnya? Analogi macam ni, analogi macam ni lah. Awak boleh nampak saya tak? Awak boleh nampak saya?
sekarang ni. Boleh. Saya pegang, okey, saya pegang pen ni kan. Okey. Pen ni saya nak tolak daripada saya. Saya ni bumi. Ni objek. Pen ni saya nak bawa dia ke sana. So saya tolak. Jadi nilai energi ni positif ke negatif? Positif. Maknanya saya membuat kerja ke atas objek ni. Okey, positif. Tapi sekarang apa definition of you ataupun gravitational potential energy? Bukannya saya nak tolak objek ni daripada center kepada infinity, tak? Dia maksud definition of you itself, maksudnya di daripada infinity nak bawa ke arah saya. Jadi the opposite daripada tadi kan? Tadi word dan positif. Sekarang word dan apa? Word dan negatif. That's why ada nilai negatif, ada simbol negatif dekat situ. Boleh? Dia bukan direction. Dia ada the opposite of word dan yang kita apply tadi. Boleh ke? Boleh faham eh? Ha, so opposite word dan tu negatif. Okay? Work done by the gravitational force. Gravitational force yang tarik dia. That's why dia negatif, semakin berkurang. Semakin berkuranglah nilai work done dia negatif. Cuba you fikir. Negatif 1 dengan 0, mana lagi besar? 0. 0. Dalam negatif 0 kan? Dekat infinity, kan? Dekat infinity, with respect to saya ni, dia punya work done bila dia kosong. Okay? Kosong. Contoh. Ni dekat surface, work done saya positif 500. Dan saya tolak ke semakin dia jauh, radius dia, okay? Nilai potensi energi saya akan semakin berkurang. Kenapa berkurang? Cuba you tengok formula ni. Ni kan? R, semakin jauh daripada center, nilai potensi energi semakin berkurang sampailah infinity, kosong. Katakanlah kosong. Okey. Bila kosong, bila kita dia nak balik kat kita balik, dia akan start daripada kosong pergi ke negatif lah. Negatif. Nilai dia lebih kecil daripada kosong. Dia represent nilai lah. Boleh? Saya terangkan ni sebab nak bagi tahu bahawa bila you substitute, kalau soalan suruh cari gravitational potential energy, jangan sesekali awak hilangkan negatif. Kan? Macam, alah madam, saya nak substitute nilai je boleh. Tak boleh, tak nak saya letak negatif. Kalau formula tu ada negatif, kena letak negatif. Dan kenapa negatif tu yang saya terangkan tadi, dia opposite daripada work done tu lah. Boleh? Boleh ke? So far? Okey ke? Boleh ke? Okey, saya pun macam dia senang cakap, macam contoh tadilah, kalau saya applykan objek jauh daripada saya, saya buat kerja nilai dia positif lah. Okey? Jadi kalau objek tu nak datang ke arah saya balik kan, seolah-olah dia pula yang buat kerja, dia nak datang kat saya. Jadi dia adalah nilai apa ni? Negatif. Senang cerita macam tu lah dia punya konsepnya. Okay, so kita teruskan lah 7A. Kalau tak ada soalan lagi, 7A. So, gravitational potential energy. So, just formula lah. Sebab tu saya macam sebenarnya untuk chapter ni kan, boleh je saya suruh you all buat ni, substitute. Tapi, macam saya cakap sebelum ni, sebelum kita nak buat apa-apa, kita kena apa? Faham konsep. Dah faham konsep, barulah boleh you all substitute je. Okay, ni G, constant. Okay, mass of apa ni? Yang capital M ni, mass of apa? Mass of class, mass of the earth, constant, substitute, walaupun dia tak ada bagi kat sini, okay, tapi ni constant lah, memang you all kena tahulah ada list of constant tu. Okay, ni mass of the satellite, 50 kilogram tadi. Okay, now R ni, adakah nilai dia 2 times 10 power of 6? Is it 2 times 10 power of 6? No, tambah pandai. Ini altitude tau. Altitude ni nilai H. This one R. Bukan ni. Jadi R ni actually
kena tambah dengan radius of the earth, R besar tambah dengan altitude. Ah, tu jangan tersilap. Kadang-kadang nampak figure ni terus substitute. Ah, kurang tepat. So nanti jawapan akan dapat nilai apa ni? Negative ni, suggested answer ni nanti you all betulkanlah. Ni ada negatif lah eh. Okey, nilai dia joule. Ni menunjukkan, negatif menunjukkan bahawa kita nak bawa satellite tu daripada jauh dekat dengan apa? Lebih dekat dengan bumi. Okey. Alright. So, gravitational field strength ni nanti awak buat sendirilah. Kita dah banyak discuss kan? Dia nak nilai apa? Nilai A. You all buat sendirilah ni. A equal to GM over R squared. Ni saya cakap tadi. Mass ni nak ganti dengan nilai mass apa? Ada dua masses ni. Satu mass of the earth. Satu lagi 50 kilogram. Nak substitute dengan apa? Mass of satellite ke earth? Yes, mass of the earth. Mass of earth. Jangan satellite, jangan 50 kilogram lah eh. Of earth. Okay, mass of the earth. So, R ni tadi, macam ni lah yang R tadi. Substitute R, capital R plus H. Okay, so 7 selesai lah. Alright, lagi 2 soalan lah. Okay, soalan nombor 8. Ada masalah? Ada. Ada, semua ada. Dah agak dah. Tapi sebelum soalan nombor 8 ni, ini lebih kepada macam pembuktian sebenarnya. Kita proceed question number 9 dulu sebab melibatkan calculation soalan number 9. Okey, soalan number 9 ada? Ada masalah? Ni kan? Ada. Ada, okey. Tengok eh. Calculate the gravitational potential energy. Oh, nak cari U. Okey. Right. Mass 30 kilogram at height 36,000 kilometer from the surface of the earth. Okay, let's say ni earth. Ni surface. 36,000 daripada mana? Surface kepada ni lah. At height, ketinggian. Ni surface, dia kata. Ketinggian dia 36,000 kilogram daripada surface. Ha, ni lah 36,000. Sebenarnya 36,000 kilometer ni nilai apa sebenarnya? Nilai? Nilai H. Okay, mass ni kat sini. 30 kilogram. Alright. G, M, M over, over R. Okay, R nanti substitute apa? Mungkin ada masalah sebab awak tak tahu kot, awak tak aware ni 36,000 ni. Adakah R ni 36,000? Nak substitute 36,000 ke ni? No. Nah, R macam tadi kan? R plus A plus H. Tapi jangan lupa ni apa? Unit apa ni? K. K. KM. Tukar kepada apa? Meter. Tukar dulu kepada meter. Nanti tambah dengan radius of the earth. Dia yang buat susah chapter ni, yang awak rasa susah, numbers. Numbers nak kena tambah darab. Figure dia ada power pula. Yang lain-lain sama je. Okay? So, ni rasanya tak ada masalah. Lepas awak dah tahu apa awak punya salah ni, kan? Nah, mungkin terlupa nak convert ni kilometer kepada meter. Ataupun mungkin terlupa ni, ha, radius ni adalah kena tambah dengan radius of the earth. Hati-hati. Okay, soalan nombor 8 eh. Lepas tu kita stop lah kan? Soalan, sebab saya bagi, nanti saya bagi masa lah buat yang yang lain-lain tu. Okay. Dah bersedia ke soalan nombor 8 ni? Sebenarnya kan, fizik nanti kalau kat universiti belajar macam mana, ni baru sikit je ni. Dia suruh buktikan, daripada formula ni, buktikan dia jadi formula tu. Ataupun dia bagi satu formula, mana datang formula ni? Macam itulah fizik sebenarnya. Okay, nombor 8 eh. A mass M is moved from the surface of the earth. Okay, saya buat earth. And then kita ada mass ni. A mass M is moved from the surface of the earth to a height dengan satu ketinggian H. Altitude lah sebenarnya H. Tapi, okay sekejap. Ini radius of the earth, capital R. Okay. Tapi dia kata, nilai H, ketinggian H yang dia move daripada surface to the earth tu sikit sangat. Nampak? Way smaller. Bukan setakat satu je simbol smaller dia. Way, ada double dia. Way smaller than radius of the earth. Okay, sekejap. Let's say radius of the earth. Berapa radius of the earth? 6.4
times 10 power of 6 meter. Okey, contohlah kita bagi nilai kecil sangat nak compare ni power of 6 tau. 6.4 times 10 power of 6, banyak sangat zero belakang dia. Katakanlah dia move objek tu kan, mass tu dia move sikit je, mungkin dalam, cuba bagi satu nilai sangat kecil compare dengan 6.4 times 10 power of 6 tu berapa. Cuba bagi saya satu nilai, tak kisah berapa, nombor berapa, berapa meter dia bergerak. Kelas? Takut nak bagi contoh? Bagi, berapa meter? 2 times 10 power of 6. Itu power dia sama. Ni kecil je nilai dia. Tu dah sama power tu, dia macam, walaupun dia lebih kecil daripada nilai dia, tapi tak berapa kecil sangat lah. Ni dia ada simbol ni, way smaller. Macam contoh, contoh kita nak compare 20 meter ke contoh, kalau saya nak bagi contoh, kalau kita ada 20 meter, way smaller than 20 meter adalah 0.005 meter lah. Contoh macam tu. Okey, kalau macam ni tadi berapa saya dengar? Berapa meter tadi? 20. Okey, 20 meter. Bagi kita kalau macam kat bumi, 20 meter tu macam 20 kali panjang pembaris yang long meter rule tu kan. Sekan meter rule tu yang macam dekat lab tu kan 1 meter. Ha, 20 kali. Macam tak adalah tak signifikan sangat. Ada jauh juga sebenarnya kan, tinggi juga, tapi incomparable with the radius of the earth, dia nothing sebenarnya. Tapi kita tulis dulu. Okay, hey, contoh ni, for example lah, for example, nak bagi awak nampak lah. Okay, show that the change in gravitational potential energy is mgh. Dia nak suruh, tapi, so kita mulakan dengan apa yang kita tahu dululah. U equal to, okay, we know that U equal to negative g m over r. Okay, tapi dia cakap kat sini apa? Change in gravity, show that change in gravitational potential energy. Sorry, change in apa? Dalam bahasa Melayu, change in apa? Change in apa? Maksud dia? Perubahan. Perubahan dalam matematik, simbol dia apa? Delta. Perubahan. Pernah tengok tak? Triangle ni. Delta perubahan of gravitational potential energy is mgh. Dia suruh buktikan. Okey. Kita ada formula asal ni lah. Kan? Ni kita ada formula asal ni. Okey. Bila kita tambah je delta kat depan perubahan, maksudnya dia ada operasi. Operasi apa sebenarnya? U apa? U final minus U initial. Contoh, apa perubahan awak pada umur 2020 dengan 2017? Maknanya umur pada 2020 minus umur pada 2017. Maknanya final minus initial. Okey, macam saya cakap, U adalah negative GM M over R. Kan, U final minus ni operasi. U adalah negative GMM over R. Okey, lepas tu kita apa? Factorize. Okey, factorize ke GMM. Okey, and then, sorry. Final kat sini kan? Final sini kan? Sorry, awak kena fokus ni. Ni final, adakah dia R? Berapa distance dia? R plus dekat final ni, ni final, ni initial. Nak substitute dekat R ni, adakah R? Cuba substitute, tolong saya. Dekat final ni, R ni apa? Berapa distance dekat R? R plus H. So, this is actually R plus H. Okay, dekat initial pula? Dekat initial? Berapa? Apa kita nak substitute? H. Initial? Apa ni? Kenapa hilang mana ni? R. R. Capital R.
So capital R pandai. It's not H tau. H tu yang final. Okay. Ni R. Okay. Sebab initial ni dekat surface. So surface from the center nilai dia R lah. So kita dah substitute. So kita factorize. So bila kita factorize, kita akan dapat one negative 1 over R plus H plus 1 over R. Okay. Ha, ini dari segi matematik lah. And then ini kita darat silang lah eh. Darat silang. Okay. Ini matematik lah. Fizik dah habis tau. Okay. Lepas tu macam mana? Negatif R plus H over R plus H. Ini tahu kan? Ini tahu kan? Lepas tu GMM H over R squared plus RH. So far sini faham tak ni? Yang saya rearrange dengan saya expand ni boleh? Ni matematik eh? Boleh. Boleh. Okay. Now. Ni sekarang ni. Okay. Kita tahu. Okay. Ni yang saya nak terangkan ni. Okay. H ni tadi kan, H sangat kecil compare dengan nilai radius of the earth. Tadi bagi contoh 20 meter. Ok, sekarang kita buat calculation. Ok, H is way greater is way smaller than R. So saya buat statement dulu. So RH, ok, RH we can consider as 0 lah. Okey, ni kononnya 0. Kenapa? Tak apa, kita buat calculation. Okey. R squared sama dengan okey, R 6.4. Ni saya dah kira, saya tunjuk awak contohlah bukti eh. 10 power of 6 squared. Okey, nilai dia 4.096 times 10 power of 13. Okey. Then saya kira juga nilai R darab dengan H, maksudnya 6.4 times 10 power of 6 saya darab dengan berapa H tadi? 20 meter kan? 20 meter. So saya dapat 1.92 times 10 power of 9. Okey, jadi dekat bawah ni saya buat R squared plus RH sama dengan, okey, R squared ni dah kira tadi, saya dah kira 4.096 times 10 power of 13. R squared nilai dia saya dah kira atas. Plus RH pun saya dah kira dulu tadi, 1.92 times 10 power of 9. Okey, awak sekarang sama-sama semua orang tolong calculate ni. 4.096 times 10 power of 13 bracket plus, okey, bracket 1.2 times 10 power of 9. Tolong saya kira berapa. Kira sekarang. Saya nak jawapan dia berapa. Saya tunggu. Okey, sekejap. Okey, sekejap. 4.096 ke 69? 96. Okey. Darab 10 kuasa 13. Okay. Alright, saya nak tunjuk awak nilai. Hopefully yang lain-lain pun dapat lah ni. Okay, cuba awak tengok eh, awak fokus ni. Nilai yang dapat ni tadi R squared plus RH ni sama tak dengan nilai R squared ni? Sama. Sama, seolah-olah. Cuba tengok eh. Eh, sorry, nak ambil highlight sebenarnya. Okay. Nilai bawah ni sama dengan nilai R squared saja. Seolah-olah kita tak payah tambah dengan RH ni. RH tu seolah-olah macam tak ada nilai, nampak? Zero. Ha, pada, walaupun pada asalnya dia ada nilai 1.92 times 10 power of 9. Sebenarnya, oleh sebab R tu nilai radius of the earth tu sangatlah besar nilai dia, sehinggakan 20 meter tu is nothing compare dengan R squared. That's why kat sini kita boleh assume dia sebagai apa? Sebagai apa? Zero.
Okay. So far faham tak kenapa assume dia sebagai RH tu sebagai nothing? Faham. Boleh. Saya dah buktikan tu bawah tu. Kan? Ah, jelas kan? Ha, sebab tu lah. Eh, kenapa? Ada je nilai. Betul ada nilai. Bila kita compare dengan R dalam radius of the earth itself besar. Squared pula tu lagi. It's nothing. So, kita boleh anggapkan dia nothing sebagai zero. So, barulah kita boleh proceed dengan kita punya pembuktian. So, GMM okay, H over R squared. Ni RH ni dah zero lah. Zero, okay? So, cuba you tengok kat sini M, kan? Ni H. Kalau you perasan ni semua apa yang saya bulatkan ni? Ni saya bulatkan apa ni? GM over R squared ni formula untuk apa sebenarnya? GM over R squared. AG, betul? AG, betul? Ataupun gravitational acceleration. Sebelum ni simbol dia apa? Kita belajar chapter 2 tu. Chapter 7 kita simbol dia A, lepas tu G kecil. Ah, kalau dekat chapter 2 dia sebenarnya simbol dia apa? G. G kecil. So dah proven. L, E, R, H baliklah. So it is proven. Boleh? Sebenarnya kan inilah saintis. Sebenarnya inilah sebenarnya kerja saintis. Tak kisahlah kemis ke, biologis ke, fizikis ke, kan. Dia akan, dia ada figure, dia nilai, ada certain nilai yang dia terpaksa neglect dalam eksperimen sebab terlampau kecil. Okey, sehingga kan tak efek pun apa-apa nilai. Macam tu lah eksperimen. Macam mana dia tahu sebab dia buat eksperimen, kaji benda ni. Bukannya macam sekelip mata je dia buat, dia dapat nilai-nilai ni. So yang ni faham tak? Boleh? Yang ni okey. Okey ke? Okey. Okey, ha, kan dia macam ada selitkan bahagian matematik sikit. Okey. Alright. So, sebelum kita stop ada apa-apa lagi soalan? Okey ke? Boleh? Alright. Saya assume okey kot. Okey. Jadi, tugas awak sekarang nanti awak continue lah soalan berapa? 10, question 10, 7.0, 7.2, sampailah question 15. Nanti kita discuss. Okay, so harapnya untuk sampai soalan 9, settle lah question, apa, untuk chapter 7 ni. Okay, ingatlah konsep-konsep yang terlibat. So,